Ah, nó ba cái về cái lọc đi mày có đủ Cikgu Harun. Tapi so far tak tahu lagi lah sama keputusan dia boleh atau tidak. Tapi dia bukan insyaAllah dia yang masih berkhidmat di sana sebab mereka masih bertukar ya. Mereka dua-dua komandan lah. Kawan kepada kawan Cikgu Harun. Dan hak lain-lain ni kita nak prepare dari segi persiapan tempat. No? Saya ada satu lakaran ni. Program kan? Program ni saya tak mau baca dia punya tu. Dulu program ni saya buat untuk kita laksanakan pada bulan pada 2018 tapi kita gagal lah laksanakan. Jadi kita tunda lah. Ini pun hasil daripada rancangan Cikgu Harun lah. Sebab saya berjumpa Cikgu Harun pada 3/1/18 no? Pukul 2 petang dan kita merancang lah untuk mengadakan majlis jalanan kasih ni. Jadi kita pernah buat kata kerja. Jadi sekarang kita tak tahu bincang dia punya poin-poin tarikh pelaksanaan apa tu. Dia punya tugas dia. No? Kita nak ambil dari segi tugas. Tugas ni saya telah sarankan bahawa pola apa dengan. Tentu dia program hari tu Cikgu Harun dapat di dalam WhatsApp kita. Tuan-tuan boleh baca tengok. Cuma pembahagian tugas ni lah. Dia nak bincang. Kita. Saya letak di sini satu urustia lah. Yang dua persiapan tempat. Urustia ni surat-surat. Pengurusan hari ini saya nak kena bagi kat Cikgu Harun sebab dia yang akan uruskan surat permohonan apa semua. Dia minta jasa baik kita untuk mengadakan untuk mengeluarkan lebih tahit daripada 3 Melayu Utara ni. InsyaAllah kita akan bagi kerjasama dengan dia. Siapan tempat ni rostrum, mic dan PA system. Yang ini kita nak bagi dekat siapa ni. Hari ini kita cadang untuk peringkat awal saja. Dia boleh berubah dekat siapa-siapa minta kan. Saya buka kepada surat lah. Siapan tempat ni saya rasa terlebih. Tapi saya bagi satu hing lah. Tapi bukan sebagai pelajaran. Kalau tuan cadang, tuan-tuan dan perempuan cadang pun lagi bagus. Sebab kesiapan tempat ni, dengan tempat ni saya dapat satu offer atau tawaran lah. Cik Mat Gebang dia. Mat dia kena dengan Cikgu Harun dan Cikgu Harun berbiasa bertandang di rumah beliau. Dan beliau ni pula dia mudah nak dapatkan homestay yang berdekatan untuk rakan-rakan kita yang jauh untuk hadir untuk yang nak menginap lah. Jadi dia itu pandangan saya ataulah kalau tuan-tuan nampak orang lain boleh
Dapat mengurus, ya? Ada tak? Cik Mak?